Dan apa dia wajah mereka tidak hitam sebagaimana orang lain kerana mereka pernah semayang atas dunia ini semayang jenis semayang semayang kemudian judi judi juga mereka ada orang yang semayang semayang tapi zina zina juga yang semayang semayang tapi dalam masa yang sama dia buat benda yang dilarang oleh Allah orang ni jidat dia di dahi dia dia tidak nampak tidak muka dia jadi hitam dahi dia tidak hitam tetapi wajah dia macam biasa tapi masuk neraka juga. Masuk neraka tu kan apa dia? Neraka lebih kenal perangai dia dibandingkan dengan ibu dia mengenali perangai yang disebut dengan anak-anak mereka tersebut. Sanakhudhu ma'arikana ma'hum wa sanamdi jumu'an Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la lana illa ma innaka antal al alimul hakim Rabbi shahli sadri wa yisirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi yasir wa la tuasir wa tammim bil khair amma ba'd Para penonton dan sahabat-sahabat daripada Masjid Al-Falah dan juga daripada seluruh berada yang berada pada saat yang sebegini Pertamanya, marilah sama-sama kita mengaturkan rasa syukur kepada Allah kerana kita masih lagi diberi peluang oleh Allah untuk berbicara tentang satu suasana yang kita akan lalui pada masa yang akan datang nanti iaitu di mana akan datangnya saat hari kiamat ataupun hari pembalasan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala dan kemudian manusia mula dimasukkan ke dalam syurga dan manusia dihumban ke dalam kawah-kawah api neraka Allah. Kita dalam membicarakan dalam tajuk dalam kitab Ziarah ke Alam Barzah dan dalam kitab uh, dalam kitab Rahsia Kematian Alam Akhirat dan juga kiamat ini yang dikarang oleh Imam Qurtubi pada sampai muka surat 600, uh, 696. Kita berhenti dalam perbincangan tajuk yang di mana semua ahli tauhid dikeluarkan daripada neraka maksudnya bila kita bila manusia ni dia ada iman dalam jiwa dia kemudian bila sampai dia dihumban ke dalam neraka Allah tapi dia ada iman dia masuk juga dalam neraka bagaimana keadaan pada mereka sebut lalu dalam perbincangan kita ni kita cerita panjang yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita pada kita suasana manusia masuk dalam neraka Allah Kemudian akhirnya apabila dia ada iman dikeluarkan juga daripada neraka dan dimasukkan dalam syurga Allah. Ayat yang ni yang, yang tajuk yang kita bincangkan di mana sampai pada peringkat innahum alaihim muqsadatun fi amadin mumaddadah. Sesungguhnya api itu ditutup rapat atas diri mereka sedangkan mereka tersebut diikat pada tiang-tiang yang panjang. Ni Allah SWT cerita dalam surah Al-Humazah Waktu mana Ka'ab bin Al-Ahbar Dia cerita bahawa Bila hari kiamat tiba Allah kumpul semua makhluk di satu tempat Setelah itu Datang para malaikat yang mengatur mereka Menjadikan beberapa barisan Ini suasana di pada mahsyar Allah Malaikat Jibril akan berkata Bawa neraka jahannam ke sini Bila bila suasana akhirat itu berlaku Malaikat Jibril sebut Bawa neraka jahannam tu ke sini Lalu neraka jahannam lalu dibawa dengan menggunakan 70 ribu tali yang mengekangnya. Ini yang kita cerita sebelum daripada ni lah. So sana, bila, bila api neraka, neraka tu, bila manusia dah dikumpulkan saja di pada masyarakat Allah, lalu di saat tersebut, uh, disebut, diletak barisan-barisan susunan manusia, disusun-susun-susun, susun, susun. kemudian di waktu itu Malaikat Jibril sebut, baru datang neraka tu. Neraka tu datang dalam keadaan yang dalam keadaan tak tak berhenti dalam keadaan neraka atau bergerak-gerak tapi dibawa dengan lebih kurang 70,000 ribu tali tali yang mengekangnya kemudian ditiup trompet sebanyak beberapa kali tiup tiupan beberapa kali trompet yang pertama menyebabkan hilang perasaan seluruh makhluk bila tiup saja tu tak ada perasaan sekali yang pertama kena tiup trompet yang kedua bila tiupan sangka kala yang kedua saja menyebabkan seluruh malaikat dan nabi bersimpuh di tanah. Bila tiup kali yang pertama tu dia hilang perasaan ruh, hilang perasaan. Tiup kali yang kedua saja menyebabkan seluruh malaikat dan nabi bersimpuh di tanah. Tiup kali yang kedua tu malaikat pun terduduk terus. Terduduk malaikat terduduk, kemudian nabi-nabi pun terduduk. Sedangkan trompet yang ketiga menyebabkan hilang akal seluruh makhluk. Bila tiap kali yang tiga tu melayang terus tak ada pemikiran manusia tak berakal lagi di saat itu sehingga kan mereka mampu berlindung pada amal yang ada pada diri masing-masing pada masa tu Nabi Ibrahim AS akan sebut terus ni suasana yang berlaku di pada masyarakat Allah wahai Tuhanku demi cinta aku kepada kamu tidaklah aku meminta rahmat pada kamu melainkan hanya untuk aku Nabi Ibrahim sebut Ya Allah, aku tak mengharapkan rahmat kecuali yang rahmat ni aku nak pada dia aku je ya Allah aku je yang kamu bagi Nabi Musa pun sebut demi munajat aku pada kamu ya Allah aku tidak minta rahmat pada kamu melainkan hanya untuk aku tak ada dah fikir untuk di untuk orang lain tapi fikir untuk diri masing-masing tu Nabi Nabi Musa Nabi Nabi Ibrahim Nabi Musa kemudian Nabi Isa pula berkata wahai Tuhanku demi kemuliaan yang kamu berikan pada aku tidak aku minta rahmat pada kamu Melainkan hanya untuk aku bukan untuk Maryam ibu yang melahirkanku. Takutnya manusia ni sampai peringkat Nabi Isa AS pun sebut Ya Allah aku nak rahmat untuk aku bukan untuk ibu aku. Walaupun dia melahirkan aku. anak ha, nak sebutnya manusia tu fikir diri masing-masing. Sedangkan Nabi Muhammad SAW dia sebut bagaimana dengan nasib umat aku. Bagaimana nasib umat aku. Wahai, wahai Tuhanku, tidakkah aku meminta rahmat pada kamu? melainkan hanya untuk untuk umatku. Nabi Muhammad je sebut umatku ya rab, umatku wahai Tuhanku. Aku nak suruh sama umatku. Ah ni kelebihan kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah lalu menjawab permohonan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi lain Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, semua fikir untuk diri dia. Nabi Muhammad je fikir untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menjawab permohonan Nabi Muhammad semua waliku daripada umatku tidak mempunyai rasa takut dan tidak rasa bersedih demi kemuliaanku aku menjadikan kamu merasa gembira melihat umatmu. Allah jawab, oh, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala sebut, semua di kalangan orang yang dekat dengan aku umatku tidak mempunyai rasa takut dan tidak sedih pada saat ini. Demi kemuliaanku aku menjadikan kamu merasa gembira dengan apa yang ada pada umat kamu. Kemudian para malaikat berdiri di hadapan Allah Ta'ala. Malaikat mula berdiri di hadapan Allah. Menunggu perintah daripada Allah. Bila sebut saja begitu, Nabi Muhammad selesai. Maknanya dapat bersyafaat bagi umat Nabi Muhammad. Malaikat-malaikat berdiri di hadapan Allah. Allah Ta'ala berkata kepada mereka, Wahai malaikat Zabaniyah. Ini saya ulang balik pada muka surat 695. Tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab ni lah. Pada muka surat 600, 695 ni. Bila Allah sebut pada malaikat Zabaniyah, bahawa bawa orang yang sentiasa melakukan dosa besar daripada kalangan umat Muhammad ke neraka. Mula di waktu itu Allah sebut pada malaikat-malaikat Zabaniyah, ha, orang yang buat dosa besar bawa tarik mereka, bawa humban mereka ke dalam neraka. Aku marah pada mereka yang telah meremehkan perintahku dan hak aku ketika di dunia dan melakukan larangan yang telah aku tetapkan. Allah kata aku nak marah sungguh hari ni. Aku nak tunjuk bagaimana kemarahan aku pada hari ini siapa yang melakukan dosa besar dosa besar ni maknanya apa dia orang yang tinggal semahyang orang yang derhaka pada mak ayah orang yang minum arak orang yang berzina orang yang jadi LGBT orang yang hidup dia dalam keadaan yang um, makan riba hidup dalam keadaan melakukan dosa besar Allah kata pada malaikat zabadinya bawa sekarang kemudian humban mereka ke dalam neraka aku nak tunjuk aku garang sekarang mereka berbuat baik ketika berada di hadapan manusia Namun ingkar ketika bersendirian. Ada jenis demikian. Depan orang tunjuk baik. Katanya Allah. Tapi belakang orang lawan Allah. Padahal aku memuliakan mereka daripada umat yang lain. Padahal mereka tu dibandingkan dengan umat yang lain jauh lebih mulia daripada daripada mereka tersebut. Mereka tidak mahu menyedari kemuliaan dan kebesaranku. Allah tunjuk marah dia. Bila sampai di, di akhirat Allah. Mereka Zabaniyah. Bila dengar perintah Allah begitu. Lalu membawa mereka ke neraka Bawa manusia ni terus ke neraka Tetapi wajah mereka tetap seperti biasa ha, Ni cerita keadaan yang diceritakan oleh uh, Kaab bin uh, kaab al habar Cerita Susana Akhirat Mereka tetap seperti biasa Bukan seperti wajah umat lain Yang berubah menjadi hitam ketika dibawa ke neraka Orang lain bawa-bawa ke neraka tu hitam legam Dia ni tak Muka dia biasa je Muka dia biasa Kemudian ketika mereka sampai ke neraka, Malaikat Malik bertanya pada mereka. Penjaga neraka bertanya pada dia. Wahai orang yang malang, daripada umat siapa kamu semua ni, ...belum nak masuk dalam neraka ni, bila tarik saja Malaikat Zabaniyah tarik, nak bawa masuk dalam neraka ni, dia tanya terus, Wahai umat yang malang, kamu daripada umat mana? Tidak ada yang datang ke sini dengan berwajah cantik, wajah elok seperti kamu semua. Ha, katanya Malaikat Malik. Malaikat Malik tanya pada orang yang dibawa oleh malaikat Zabaniyah yang wajah dia tu wajah biasa wajah biasa tidak wajah hitam biasanya orang nak masuk neraka ni wajah hitam tiba-tiba wajah ni wajah biasa lalu malaikat Malik tanya kamu ni daripada puak mana pula ni muka kamu tak sama dengan orang lain yang sepatutnya masuk dalam neraka Hitam legam mereka menjawab kami umat al-Quran disebut demikian kami umat al-Quran maksudnya umat Muhammad malaikat Malik berkata lagi Wahai orang yang malang. Bukankah Al-Quran diturunkan kepada umat Muhammad? Eh orang yang malang. Tidakkah Al-Quran diturunkan kepada umat Muhammad? Dengan merau mereka berkata. Wahai Muhammad. Wahai Muhammad. Wahai Muhammad. Berikan pertolongan kepada kami. Tiba-tiba. Mereka bila dengar saja begitu baru tahu. Allah dia kata Rasulullah. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Dia sebut Muhammad. Muhammad tolong kami. Tolong kami. Ketika itu datang teguran keras daripada Allah Ta'ala kepada Malaikat Malik. Allah tegur Malaikat Malik. <gul> malaikat Malik yang yang tegur umat Muhammad yang nak masuk dalam neraka. Yang wajah dia wajah nampak biasa. Tapi sepatutnya wajah ni wajah yang hitam. Tiba-tiba nak masuk neraka tu dalam keadaan wajah yang biasa. Wajah-wajah yang elok, cantik. Kemudian di, Allah tegur Malaikat Allah tegur Malaikat Malik yang berkat yang berikut wahai Malik Siapa yang suruh kamu berbincang dengan mereka? Eh Malik, yang pandai-pandai kamu pergi tanya mereka tu kenapa? Bincang dengan mereka. Dan tidak memasukkan mereka ke neraka. Kenapa? Yang kamu pergi tanya dia tu kenapa? Allah tegur. Malaikat Malik. Wahai Malik, wajah mereka itu tidak menjadi hitam seperti orang lain. Kerana ketika di dunia, mereka sujud pada aku. Ha, ni ingat betul-betul. Orang semayang. Orang semayang, tiba-tiba Allah sebut. Malik, kamu tahu tak? Orang ni ni, orang yang di atas dunia dahulu mereka sujud pada aku. Sebab tu muka mereka tak berubah. Tapi mereka kena masuk neraka. Wahai Malik, masukkan mereka ke neraka. Yang Wahai Malik, masuk juga mereka dalam neraka. Kenapa masuk dalam neraka? Tetapi jangan kamu belenggu mereka di sana. Jangan ikat dalam neraka tu jangan ikat. Biar lepas begitu je. Kerana mereka bersuci daripada junub. Mereka dalam, dalam nak masuknya mereka masuk neraka tapi mereka ni jangan diikat kenapa jangan ikat di atas dunia mereka bersuci daripada junub mandi hadas sama ada dia dalam keadaan yang darah kotor bagi orang perempuan atau bersama suami isteri ha, lepas pada bersama suami isteri dia telah mandi junub tapi mereka masuk neraka juga jangan kamu kekang mereka dengan besi jangan letak dengan besi kekang dengan besi ni di, di gerham dan sebagainya kerana mereka melakukan tawaf di Ka' di Kaabah. Jangan ikat di kaki dia tu dengan besi. Kerana mereka ni pernah tawaf di Baitullah Al-Haram. Maknanya rajin buat umrah di atas dunia dahulu. Rajin buat haji di atas dunia dahulu. Tiba-tiba mereka kena masuk neraka juga. Jangan kamu pakai pakaian daripada neraka pada mereka. Dua tiga benda ni. Allah pesan, jangan kekang, jangan belenggu dia, jangan pada bagi pakaian pada dia, Kemudian jangan, jangan kamu pakai pakaian daripada neraka pada orang macam ni. Kerana mereka meninggalkan pakaian mereka untuk berihram haji. Mereka dulu pernah tanggal pakaian untuk melaksanakan haji. Oleh kerana mereka pernah melaksanakan haji dan perintahkan mereka agar tidak membakar lidah mereka. Ah, ha. Malik, kamu jangan bakar lidah-lidah orang yang nak masuk neraka ni. Yang masuk dalam neraka ni jangan bakar. Kenapa? Kenapa? Kerana dahulu mereka pernah membaca Al-Quran Al-Karim. Ha, lidah mereka tu mereka baca Al-Quran. Jangan jangan bakar. Wahai Malik, katakan pada mereka, katakan pada neraka agar tidak membinasakan mereka kerana kejahatan yang mereka lakukan. Kerana neraka lebih mengetahui kejahatan yang mereka lakukan berbanding ibu mereka itu sendiri. Allahu Akbar. Neraka lebih tahu jahat mereka tu takat mana. Jadi neraka kalau nak bakar dia, kadang-kadang sudahlah. Kadang-kadang je Bagi tahu pada malik, malaikat. Waktu mana malaikat Zabaniyah tolak mereka tu nak masuk dalam neraka tu, sempat lagi malaikat Malik tu tanya. Dan Allah tegur malaikat Malik, "Kenapa kamu? Wahai Malik, pergi tanya, patutnya masuk terus dalam neraka." Tapi lalu Allah jawab balik, "Malaikat Malik, kamu kena ingat ni, aku nak pesan pada kamu, bila bila kamu masukkan mereka dalam neraka ni, kerana apa dia wajah mereka tidak hitam sebagaimana orang lain? Kerana mereka pernah semayang atas dunia. Ini semayang. Jenis semayang, semayang. Kemudian judi judi juga. Mereka ada orang yang semayang, semayang. Tapi zina, zina juga. Yang semayang, semayang. Tapi dalam masa yang sama, dia buat benda yang dilarang oleh Allah. Orang ni, jidat dia di dahi dia. Dia tidak nampak, tak, eh, tidak muka dia jadi hitam. Dahi dia tidak hitam tetapi wajah dia macam biasa tapi masuk neraka juga masuk neraka tu kerana apa dia neraka lebih kenal perangai dia dibandingkan dengan ibu dia mengenali perangai yang disebut dengan anak-anak mereka tersebut oleh yang demikian sebahagian mereka ada yang hanya dibakar api sehingga kedua tumitnya ha yang menyebabkan yang masuk dalam neraka tu terbakar sampai ke tumit ada yang bakar sampai tumit ada yang sehingga kedua lutut dia Bakar tu naik sampai ke lutut. Dalam neraka. Dalam neraka. Tapi dibakar sampai ke lutut. Ada yang di, sampai ke pusat dia. Ada yang hingga ke dadanya. Dan ada yang lebih daripada itu. Ada yang lebih daripada itu. Bila dibakar keadaan pada dia. Setelah menyaksa mereka mengikut tahap dosa. Dan kejahatan yang mereka lakukan. Allah Ta'ala membuka tabir yang terletak di antara mereka dan orang-orang musyrik. Haa. Bila dalam neraka tu, bakar-bakar-bakar mereka ni, dalam neraka sebut, Allah buka tabir. Tabir di antara mereka dengan orang kafir, orang musyrik itu. Sehingga orang musyrik dapat melihat mereka sedangkan sedang mereka sedang berada di tempat yang paling tinggi dalam neraka. Dalam keadaan kepanasan dan haus serta menjerit meminta tolong. Sehingga bila buka tabir tu, nampak bila buka tabir tu nampak orang kapir Orang kapir tu sayup ke atas Nampak sayup ke atas tu Lalu mereka melolong Memanggil orang kat bawah ni Wahai Muhammad Kasihanilah umatmu ini Dan berilah pertolongan kepada kami Api neraka membakar daging darah dan tulang kami Mereka menjerit minta tolong tu Minta dengan Rasulullah Muhammad Kamu tolonglah umat kamu ni Kamu dan berilah pertolongan kepada kami api neraka membakar daging da daging dan darah tulang kami minta panggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atas dunia tak berselawat. Waktu mana hidup tak tak ikut syariat. Lawan Nabi Muhammad, lawan Nabi Muhammad bila masuk dalam neraka baru mandai-mandai panggil -mandai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mereka menyeru kepada Allah Taala. Dia cerita lagi. al-ahban ni cerita mereka menyeru kepada Allah Taala. Wahai Tuhan Kasihanilah orang yang tidak mensyirikkan engkau di atas dunia ni. Ya Allah aku ni jahat-jahat pun aku tak syirik pada kamu ya Allah dia sebut. Ha, ya Allah jahat-jahat macam mana pun kami ni ya Allah kami tak syirik pada kamu. Sekali pun mereka melakukan kesalahan dan melakukan kezaliman. Dah panggil Rasulullah tak menjadi panggil Allah pula. Bila panggil Allah mereka sebut kami tak pernah syirik walaupun sikit. Kami tak syirik pada pada, pada pada kamu ya Allah dalam keadaan kami tidak syirik walaupun sedikit di atas dunia dahulu dan kami tak melakukan kami pula melakukan kesalahan dan melakukan kezaliman pada diri kami sendiri. Apa sebut demikian? Ketika itu orang musyrik berkata, "Ternyata iman kamu semua pada Allah dan Muhammad tidak ada faedah sama sekali." Orang-orang kafir musyrik kata, "Hmm, padan kau. Kamu beriman pun, kamu Islam pun, kamu sembahyang pun tak ada manfaat kan?" sama je kita kita masuk neraka je katanya orang-orang demikian orang orang kafir ni sebut demikian dan dia kata tak ada manfaatlah kamu kamu semahyang juga kamu puasa juga tapi masuk neraka juga Katanya mereka demikian Allah taala menjadi marah mendengar kata-kata itu Allah dengar marah Allah marah dengan kata-kata demikian sehingga dia berkata pada malaikat Jibril dia sebut pada malaikat Jibril wahai Jibril pergi kamu ke neraka dan keluarkan seluruh umat Muhammad yang ada di dalamnya, jiwa dia tu dan hati dia tu ada keimanan pada Allah. Itu nah, puncanya. Punca walaupun dia ni buat dosa macam mana sekalipun, yang menyebabkan Allah subhanahu wa ta'ala dengar orang kafir, sebut dia, alah sama je kamu, padan muka engkau dengan aku. Aku masuk neraka, engkau masuk neraka juga. Engkau semayang, tapi engkau masuk neraka, aku tak semayang, aku masuk neraka juga katanya mereka tu di sebalik tabir jauh begitu tapi masing-masing mengejek orang orang yang dalam diri dia tu ada keimanan pada Allah lalu Allah dengar Allah sebut wahai malaikat jibril keluarkan semua umat Muhammad yang dia ada iman dalam jiwa dia pernah dia berbuat ketaatan pada Allah dan sebagainya keluarkan dia masukkan dia dalam syurga Allah Jibril alaihissalam lalu pergi ke sana dan mula mengeluarkan mereka secara teratur keluar Dengar je begitu, keluar. Keluar teratur. Yang dalam neraka ni, keluar. Kemudian mereka mula dimandikan di sebuah sungai. Yang terletak di pintu syurga. Yang bernama Sungai Kehidupan. Nahrul Hayah. Yang kita sebut banyak kali lah. Sungai Kehidupan. Selama beberapa ketika. Keluar daripada neraka tu. Masuk dalam sungai dulu. Basuh, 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 basuh bersih dulu. Sehingga tubuh mereka yang hangus terbakar. Menjadi seperti asal. Allahu Akbar nyayangnya Allah dengan orang yang mentauhidkan Allah. Ha masih lagi dalam iman. Cuma kita sebut banyak kalilah. Kita ni janganlah masuk walaupun sesaat dalam api neraka Allah. Jangan demikian. Setelah itu barulah diperintahkan untuk memasukkan mereka ke syurga dengan membawa tanda pada kening mereka yang mengatakan kami Muhammad, kami umat Muhammad yang dibebaskan oleh Allah Taala daripada neraka. Ha dan sehingga kan bila mandi, mandi, mandi dibersih di sungai Nahrul Hayah. Depan depan yang disebut dengan depan depan pintu syurga tu. Depan pintu syurga tersebut. Lalu dalam keadaan demikian, barulah dimasukkan ke dalam syurga. Bila masuk dalam syurga tu dah bersih dah. Jadi tu wadan asal dah. Tapi di atas dair dia ni, tu tertulis umat Muhammad. Umat Muhammad yang dibebaskan. Untuk minan niran umat Muhammad yang dibebaskan daripada neraka. Sehingga penduduk syurga yang lain dapat mengenali mereka. Bila masuk dalam syurga tu, orang tengok hmm, bekah mari daripada neraka ni. Ni bekah-bekah daripada neraka ni. Namun mereka memohon pada Allah Ta'ala agar membuang tanda tersebut dan permohonannya diterima di sisi Allah. Ha, ni Alhamdulillah Allah terima. Bila mereka dalam keadaan sebegitu, mereka minta dengan Allah. Ya Allah, ni kami ni malu ni Ya Allah. Dia tak ada air ni, ada yang tanda yang menunjukkan kami ni ahli neraka ya Allah. Pernah masuk neraka, kami minta ya Allah tolong buang. Buang ni, lalu Allah terima. Sehingga tanda itu tidak ada lagi pada penduduk syurga yang lain tidak dapat lagi mengenali mereka. Hadis yang diriwayatkan oleh Abu Nuaim daripada Zadzan yang menceritakan keadaan demikian. Ha ni suasana yang yang berlaku dalam keadaan suasana neraka ni, insya-Allah kita akan sebut pada perbincangan yang akan datang nanti sambungan kepada cerita suasana dalam neraka yang dikeluarkan ini panjang lagi lah cerita ni insyaAllah kita sambung pada perbincangan yang akan datang nanti suasana-suasana yang dalam keadaan yang sebegitu insyaAllah mudah-mudahan Allah rahmati kita dan Allah berkati pertemuan kita ini mudah-mudahan Allah masukkan kita di kalangan hamba-hamba Allah yang salih insyaAllah tuan-tuan sebelum kita baca doa ni sekali lagi saya nak sebut ada kitab yang yang tuan-tuan perlu miliki bersama lamalah keluarga mu ke syurga insyaallah kita harap supaya aa, semua di kalangan kita dapat memiliki bagaimana untuk kita membawa keluarga kita ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala ini insyaallah kita kita harap supaya kita dapat manfaat semua kemudian ada kitab yang kita, saya karang lagi bagaimana untuk menjadikan husnul khatimah kematian kita kematian yang husnul khatimah kemudian termasuk kitab inilah persiapan menjelang kematian Tuan-tuan boleh terus ke nombor talian yang tertera tu insya-Allah untuk dapatkan kitab kitab yang saya sebut sebentar tadi. Kemudian dalam masa yang sama juga kita masih lagi meneruskan sumbangan-sumbangan uh, makanan, pet makanan. Setiap hari kita perlu lebih kurang RM8 seorang untuk kita sampaikan sumbangan. Sampai hari ni kita masih lagi uh, berterusan menyampaikan sumbangan-sumbangan ini. Tuan-tuan boleh bank inkan ke akaun yang tertera di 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 laman tersebut dan kemudian WhatsApp terus kepada nombor talian yang terdapat ini sendiri insyaAllah. Terima kasih di atas kesempatan pada saat yang baik ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala rahmati kita dan Allah berkati kita semua. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Wassalatu wassalamu ala rasul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq. وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم خوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار من بعد الذل وذا العار سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدبي دام يقلقهم وسن لا إله إلا الله محمد رسول الله وآلهِ والأحباءْ